Assalamualaikum dan selamat kita bertemu lagi dalam ruang Cik Man kata Apa yang nak diperkatakan pada sesi ini atau slot ini ialah Mengenai baru-baru ini kalau kita tengok di akhbar eh, Keluar satu artikel Menceritakan tentang satu Datuk Sri Yang apa nama ni, terlibat dalam menipu pelaburan saham Yang sedang pada saat ini sedang dicari oleh pihak polis lah Datuk Sri terbabit tadi itu Jadi uh, yang nak diperkatakan mengenai topik ini ialah Penipuan saham tadi itu adalah merupakan saham keutamaan ataupun RPS ataupun IRPS atau Islamic RPS. Yeah. Jadi, um, okay uh, sepintas mengenai apa nama ni uh, penipuan uh, pelatawaran pelaburan saham RPS atau IRPS tadi itu ya. Yeah. Okay kalau kita tengok di ini adalah merupakan daripada halaman Metro di mana seorang suspek Uh, yang bergerak Datuk Seri dan beberapa individu lain yang terlibat dalam penipuan skim pelaburan saham uh, surah ini pasti dan pihak polis sudah mengesan mereka. Ya, yeah, terdapat 19 laporan yang melibatkan kerugian sejumlah 3 juta ringgit. Dan berasal kesihatan pelaburan ini merupakan pembelian saham syarikat yang didakwa patuh syariah. Kita okay, tengok cik mak tanda patuh syariah tadi tu. Dan di mana pelabur dijanjikan faedah sebanyak 4 Uh, setiap so, bulan dan wang pelaburan pokok akan dipulangkan selepas kontrak pelaburan tamat. Uh, ini apa, apa yang dipetik daripada apa nama ni artikel harian Metro tadi tu. Okey jadi yang pertama nak dikatakan menawarkan pembelian saham syarikat yang dikatakan patuh syariah. Patuh syariah, patuh syariah ini merupakan transaksi uh, urus niaga perniagaan yang tidak melibatkan aspek-aspek yang menjadikan ianya tidak patuh syariah di mana ini jauh daripada judi apa nama ni riba apa nama lagi ya judi riba dan lain-lain ketidakpatuhan yang menyebabkan apa nama ni mereka ni menjadi menjadi tidak patuh syariah ya yeah, mana transaksi produk-produk yang tidak patut syarah lain contohnya melibatkan produk-produk uh, arak ke ya yeah, dan produk uh, apa aktiviti tidak patut syarah lain tadi tu ya yeah, itu yang pertama tapi apa yang kita kena ingat perniagaan tersebut mungkin dikatakan patuh syariah tetapi adakah ianya perniagaan yang menguntungkan jadi sekali lagi apa cuman nak tekankan di sini ia betul tawaran perniagaan kita tolak tapi kalau berkata lah ini merupakan betul tawaran pelaburan yang betul tetapi perniagaan itu yang nak kita tengok satu patuh syariah ia betul tapi patuh syariah tidak menentukan ia boleh memberi pulangan pelaburan yang tinggi iaitu dua benda yang berbeza dan seterusnya kat sini, cermat tanda sini mengatakan 4% setiap bulan. Bermakna kalau satu, satu bulan 4%, empat kedua 48% setahun. Dan kita kena fikir, perniagaan apa yang mereka buat. Kita kena tengok transaksi itu betul ke macam mana, berapa banyak jualan yang mereka dapat. Sehingga mereka mampu memberi 4% sebulan. Ya. Yeah. Jadi, kalau kita tak nampak jelas, kalau kita tidak dapat me menterjemahkan perniagaan tersebut, menterjemahkan angka tu kepada 4% dan kita mereka kata jangan memang kami profesional, kami boleh memberi 4% tapi kita sendiri tidak boleh nak menterjemahkan. Kita boleh tak boleh nak, nak nak yakin mereka boleh realize this 4% itu. Dan apatah lagi ianya jika ianya perniagaan yang dikatakan patut syariah anda berniaga apa yang boleh bagi 4% tahun itu yang kita kena tanya Okey, seterusnya Okey, kalau kita tengok dalam ni ni Okey, dia, dia kata kepada peringkat awal perabot dibayar sebelum eh, pihak syarikat menghilangkan diri ya yeah. sama skim-skim pelaburan penipuan ni peringkat awal akan dibayar ia merupakan umpan kepada mereka-mereka yang seterusnya bila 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 uh, mangsa melihat kawan-kawan mereka yang termasuk terdahulu tertentu mendapat pulangan mereka akan yakin ha, ini syarat sah untuk skim penipuan macam ini kena bagi dulu jangan berkira jangan kedekut bagi tabur dulu biar bila dah ramai baru kita sulap ha, itu ya itu yang dia, yang mereka selalu buat dan apa nama ni ya, cadangan pihak polis apa nama ni supaya Berwaspada dengan skim pelaburan terutama yang menjanjikan keuntungan yang lumayan 4% setahun 48% perniagaan apa. Kalau kita tak tak yakin, jangan terlibat. Ya, itu antara risikonya. Okay. dan apa nama ni pihak polis juga mencadangkan mereka-mereka tadi tu untuk okey antaranya semak mule eh, download aplikasi pihak polis semak mule untuk me mengenal pasti sama ada nombor-nombor uh, yang digunakan oleh ejen ataupun bank akaun yang digunakan tadi tu telah mempunyai rekod uh, dengan pihak polis ataupun untuk melihat at list pihak bank negara Malaysia dan juga pihak security commission ha, nah, ni sikit semua nak tegur lah bukan security commission sepatutnya securities commission Okey, ini security tu security keselamatan Okey, yang ini securities ya yeah. dan dikatakan juga terdapat ramai golongan profesional yang terlibat okay, Jadi kadang-kadang kita tengok golongan profesional ni mereka terlibat Jadi kita jangan terikut kalau kita tak faham perniagaan... Tak tahu apa mereka buat... Sebab kita, kita nak bagi duit kita... Untuk mereka ni melakukan perniagaan... Dan mereka kata... Jangan memang duit... There's no such thing as magic... I can do magic on your money... No... How you do it... Kita kena tanya... Dan kita kena faham perniagaan... Ya... Yeah? Dan kita kena kenal... Orang yang menerajui perniagaan tersebut... Ya... Yeah? Buat background search... Kalau kita tengok orang ni punya background mungkin pakar dalam bidang pemasaran atau produk yang mereka ni mungkin okay, mungkin kita boleh terima tapi kalau jika mereka tidak ada rekod tidak pernah ada rekod hanya janji manismu ha, tu tak mau lah ya dan apa nama ni Okey, dikatakan juga kebanyakan mangsa mengaku tertarik kerana apa? Image menarik, warak dan layanan mesra pasangan tersebut sebab skim ni ni belum di pelopor dia datuk dan datin merupakan dua pasangan tadi tu ya dan ini menyebabkan beramai yang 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 terjebak lah ya cairlah ya uh, apa nama ni okey dikatakan lagi menyebabkan apa nama ni golongan orang profesional doktor polis terbesar okay, kena ingat lah walaupun doktor walaupun polis walaupun pensyarah walaupun engineer walaupun peguam mereka-mereka ni mungkin terkena juga dengan skim-skim macam ni jadi kita tak boleh kata oh polis masuk kita pun nak masuk tidak sebab apa golongan-golongan ni yang yang buat skim ni pun ni mereka ni pakar dalam bidang mereka Okay. Tetapi bila tamak tu tamak tidak mengenal pasti sama ada uh, profesional atau profesional. Profesional pun kalau manusia tidak boleh lari daripada sifat tamak. Bila tamak dari itu, kita akan tak, tak boleh nak, uh, nak nak kata apa, sebab 4, 48% dari itu, kita mungkin dah kelabu mata lah. Ya? Dan seterusnya, apa nama ni, uh, apa yang berlaku dalam skim ini, ni, okay, uh, pelopor skim juga right? baik berbudi bahasa menyediakan bunga dan coklat Ah ha, ini yang susah nak masuk akal lah. orang bagi bunga orang bagi coklat kita rasa orang baik takkan nak menipu kot. jangan terpedaya sebab apa orang yang nampak warak apa semua orang yang baik apa semua mereka mungkin juga boleh menipu sebab ni manusia lah ya Okay, dan akhir sekali apa yang macam nak, nak tekankan balik ialah satu kita kena faham perniagaan dan ketahui pasaran dan juga industri. Kita nak letak duit kita dalam satu perniagaan dan kita kena faham perniagaan tersebut. Kita tak boleh nak letak duit dan harap 100% pada tu okey anda yang profesional anda tahu serah kepada anda. Tidak. Ha, itu yang menyebabkan banyak kita akan tersangkut tu kerana kelemahan kita cepat percaya. Yang kedua kita buat proses ketelitian wajah ya ataupun due diligence background search on the company tadi tu syarikat ni buka bila kita dia punya account tu macam mana ada maklumat tu boleh dapat dengan dengan cara dekat SSM tadi tu siapa pengarah dia background pengarah pun kita kena tahu pengalaman dia macam mana sejauh mana kita boleh yakin terhadap dia ya dan juga sekali lagi perniagaan dan juga industri tersebut kita nak bagi duit dalam perniagaan tersebut Sebab uh, RPS ni kita merupakan Pemberi hutang yeah? Kita nak bagi hutang orang tu nak berniaga Kita kena tahu dia nak berniaga apa dan dia tu siapa Samalah juga macam saya kata Dalam video-video sebelum ni uh, Apa nama ni Bila kita ditawarkan Saham RPS atau saham kotak mantan itu Kita ni boleh dikatakan juga Sebagai kreditor serta pemberi hutang Okay Pemberi hutang, kita nak memberi hutang kepada sebuah perniagaan, sebuah syarikat diterajui oleh individu. Jadi, kita kena buat carian mengenai individu tersebut. Kita kena buat, dapatkan maklumat mengenai perniagaan tersebut. Sejauh mana ia mampu untuk menjana pulangan untuk memberi balik bayaran hutang kepada kita. Tadi itu pokok dan juga pulangan atau dividen yang dijanjikan. Ha, yeah kita kena faham penegakan, kita kena tahu siapa yang meneraju tersebut. Jadi, terima uh, kasih cukup untuk, untuk setakat ini, sehingga kita bertemu lagi. Selamat melabur, berhati-hati. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.